makhluk lelaki ni kadang dia wujud daripada kata sama ada tasriyak fitnah ataupun maklumat salah ataupun kata maklumat tak tepat ataupun wujud daripada orang-orang yang terdekat dengan tasri ataupun orang tahu maklumat tapi dia macam tak boleh nak suara kat tasri. Jadi kita orang yang hok nyokong ni jadi medium untuk meluahkan isu takut tadi. Kalau macam saya dengar lah Tan Sri macam royak sebut nama Pohmen macam memperjudikan waktu buat masuk takut tu sedekah dia tahu dah ITC tu terlepas pada masa tu lah jadi kerugian masa kita tengah down dah bila kita waktu big import orang kata masalah orang luar tak tahu masalah disiplin, masalah mabuk tu apa tu ke. Jadi orang kata patah tak tumbuh hilang tu kan. Jadi kita ni orang kata mari stadium bila Tan Sri sebut takut boleh main. Jadi jadi bila bila tengok tu jadi yang kadang kita saya sendiri pula kata tunggu bila lah nak tahu nanti takut. Jadi kita ni perah Pak Kelan ni tak ambil lagi perah kadang bukit kata bukit kata nak kata sangat tapi kadang bila mari semangat tu kena kalah pula kalah jadi bukit kata kita nak takir beci benar kok pengusaha ni dok. Lepas tu macam lah Tan Sri waktu baik nama Pohmen tu jadi nak tanya adakah Pohmen ni bertanggungjawab memperjudikan pasukan sedangkan pasukan kita ni orang kata kalau duduk dari laut ni nafas dekat hidung tu lepas tu kisah pula sebab kita dengar nama Pohmen tadi kan jadi nak bertanya sebab boleh tanya lah kan balik kita update status Facebook kan jadi baru pula kata ni kita nak tanya. Okey. Lepas tu macam Tan Sri royak isu musai, isu ayah jadi kita pun balas sama sendiri. Hok ni sokong ini. Kita rasa hok kita ni betul. Patut ni apa? Jadi isu ni kan dia Tan Sri mungkin lah manusia okey. Gere-gere tak boleh nak royak demo. Petik Facebook semua lah kita pun. Tanya pasal okay, Tan Sri royak dalam adalah kenyataan Tan Sri kita baca-baca Tan Sri kata Tan Sri ni nasihat tak boleh buat kampung. Tapi bila macam hari hari ni kita tengok Tan Sri masih Tan Sri yang dulu ada wawasan, ada misi, boleh okey maksudnya Tan Sri ni boleh buat hijau walaupun ada orang bawah ni kan ada orang bawah ni kata Tan Sri di macam kata kan jawatan dia atas kertas Tan Sri buat topik kan demo ada jawatan tapi demo tak boleh buat kan dengan Tan Sri kau kena buat walaupun kata Tan Sri kata Tan Sri ni kata nasihat je tak boleh buat apa demo nak ucap demo nak balas demo nak jatuh tipu demo je bertanggungjawab tapi bila maya ini tengok Tan Sri tetap Tan Sri cuma FAM je gam gitu kita faham lepas tu lepas tu okay, media macam penyokong lah bila kita berlagak sama sendiri ada yang kata bahasa Kelantan kita dengar kasar tapi tu hakikat ada hok jilat ada hok takir tu ragam biasa je tapi kita nak tanya mana ruang untuk kita dengar je lah isu tu macam biasa okay kalau kelab penyokong kalau penyokong ngamuk atas Kevin padahal dalam stadium ni akak bina buih Kevin pecah Kevin. Bila kita tak ada Facebook dia masa kita tak kata tapi mana boleh buat Kevin sebab kapo tak jelas atas Kevin. Orang ni ramah lama dia tunggu Tan Sri. Maksudnya kita takir ni takir rindu Tan Sri lama tak nak bila kata segar dah ni takir. Mungkinlah Tan Sri ada hijau ni tapi sebab takir banyak dah lalu elok tunggu. Jadi sebab tu dah kadang-kadang tu so sebab orang takir ni nak suruh Tan Sri mari diri. Kevin pun kadang mungkin lah dia sebagai CEO ada benda dia tak tahu ataupun ada benda nak jawab ke dok. Bila kita jadi marah ni dia jadi mangsa walaupun kata dia ni siapa dia nak masuk player ni tapi bila depan kita atas rasa hijau dia ni terpaksa lah royak susu. Kadang dia jawab pun nampak susu. Okay. Kita nak marah dia. Okey, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.
baguslah. Pertama saya nak sebut tentang kata bohmeh tadi tu, nah. Kata bohmeh ni sebenarnya tidak tak betul kalau kita nak kata tak salah tak bohmeh dah. Sebenarnya cerita sebenarnya terjadinya gini. Tagur tu dibawa kepada saya. Ejen tadi mencadangkan nama ejen tagur ni juga adalah ejen kepada Gada dan beberapa pemain kat waris daripada ni, Muhammad Merawih ni. Dia yang mari cadang. Bila kita dia punya kita nak tukar do, dia mari cadang tagur ni. Bila dapat nama tagur, saya cek dengan Bojan, cek dengan Satya, cek dengan orang yang dalam dunia bola sepak lah. Dan semua sekali terkejut lah bila Kelantan nak sign ni. Sebab dia memang dalam, dia jelah lah, bukan kata sama-sama lah. Dia ni memang dalam skuad Ghana, World Cup Brazil. Dan dia main siapa boleh 12. Dan dia bermain dalam liga di Jerman. So on paper tu everything look perfect. Kemudian saya yang beri nama tu ke Bohmeh. Sebab kita bila nak sign siapa-siapa, kita suruh pengurusan bicara nak menentukan gaji, apa lagi kita nak tamat Fokido tiga tu. Kita berbicara di kafe itu, membentangkan lagu mana nak buat. Dan kita tak buat seorang. Kita sentiasa bila ada benda masalah besar, kalau pengurusan tak buat meeting pun saya akan, orang akan sebagai penasihat ataupun bekas presiden. Macam baru ni saya tengok ada kalut-kalut kemarin, saya suruh jatuh kuasa pengurusan buat musyarak. Saya nak pergi musyarak tak boleh. Saya cuma boleh raya, musyarak lah pokok demo. Kita ni ada masalah, jangan lock gitu saja. Saya mesej ke Datuk Fendi. Jadi dalam kita gua lagu tu juga, builah kepada Bohmeh dan Kevin. Okey, Kevin dalam sistem dalam KAFA, urusan pemain dalam padan dan sebagainya semua sekali Bohmeh dengan coach saja. Saya tak ada campur, Kevin tak ada campur. Okey. Kevin hanya campur dalam soal penajaan, soal cari duit dan soal-soal yang terkait. Terkait ni maksudnya Bohmeh patut atur beli tiket player nak pergi. Tapi oleh kerana duit tu mari daripada tajaan, dia melibatkan Kevin. Tapi Kevin tak ada sebagai kuasa pun nak campur dalam hal pasukan, kecuali secara bermusyarak. Bila bermusyarak, memang Kevin dilibatkan. Jadi Kevin pun tak boleh salah dia dalam soal pemain, nah. Jadi bawa melalui saya, serah ke Bohmeh untuk nak proseskan pendaftaran dengan FAM. Jadi bila siapa saat dekat nak mendaftar tadi tu, saya duduk luar negara tengok tu, saya dengar tak boleh daftar lagi, tak boleh daftar lagi. Lalulah saya kata cepat-cepat ambil alternatif. Lalu dicadangkan Talencia. Maka Bohmeh explain peraturan ke saya, asalkan nama boleh daftar, tak boleh ITC pun tak apa. Di mana ITC boleh mari ke dia lepas pada tu. Bukan kata Bohmeh buat silap, tak, memang peraturan betul dah lagu tu. Jadi saya kata okey lah, proceed lah dengan tangguh ni. Tak tahu dia ada masalah yang lebih besar, dia tak disclose pada kita. Jadi dalam hal pengambilan tagur, kalau nak kata salah orang je mula-mula jumpa, salah saya. Bukan salah Bohmeh, salah saya. Saya yang tak cukup maklumat, meninjau siapa tagur sebenarnya. Tu pun saya berhati-hati. Saya rakyat kemarin, apa ni Muhammad Marwah kata, Muhammad tak cukup dengan video, I want to see the person. Dia terbang mari, buat mari tagur, pergi ke pejabat marah. Habis kira tu saya tu, sekalau pemain, tak jumpa dengan pemain pun. Dalam kes tagur ni, saya takut orang tipu ke mana. Saya nak tengok physically, you bawa tagur duduk depan saya sebelum saya pergi ke luar negara. So dia terbang daripada London, dia buat mari seroti tagur. Ada pun dalam gambar dalam Facebook saya tu, dia bawa tagur jumpa saya. Jadi saya tengok tagur, tengok romo, ayah nampak sedapkan lah dia romo. Tengok atas kertas, tengok atas kertas, nampak boleh. Kalau sekali tengok video saja, tengok tu eh, kecek sendiri dengan dia. Dan saya royak ke dia, why I want to bring you in, I want to change the fate of Kelantan football, I want to win the next FA Cup, that's why I want you to join, I have to forgo a golden boot winner. Royak ke dia masa tu nak buat yang Fokido, I have to deregister a golden boot winner because I have very high expectation on you. Saya royak, saya kecek sendiri, sanggup tak sanggup. Nah, the coach, Bojan, apa semua kata lagu tu. Habis ring dah saya, tapi nak terkenal juga. Jadi jangan salah ke Bohmeh, jangan salah ke Kevin. Kalau salah, saya ambil tanggungjawab. Saya yang buat mari.
Kemudian masa masalah kedudukan saya bila mari hari ni nampak saya sepo dulu juga memanglah. Sebab bila saya kena gantung, saya ada dua pilihan. Satu, betul-betul gantung tinggal teruh The Red Warriors. Tapi saya tahu kalau saya tinggal teruh gitu tutup kedawah lah pasukan Kelantan. Sebab tak ada nak buat persiapan bagi orang nak ganti. Kemudian bila saya continue juga dengan cara bersembunyi-sembunyi tadi ni, dengan cara melalui syarikat, sekurang-kurangnya dalam aspek cari duit, dalam aspek dalam pandai memang saya tak campur sama modah. Saya tak dah masuk dalam bilik dressing room ke menentukan lain nak ke, memang saya tak pernah campur sama. Siapa satu pekat saya tender resignation. Tapi Datuk Afendi ni dia ada cokoh ni. Dia kira saya ni letak jawatan ke tak letak jawatan ke, dia rojok saya supaya saya presiden juga. Dia sendiri tak sewa putusan. Dia kira selagi ada saya kat gapa-gapa dia suruh rojok saya juga. Jadi saya pun saya tak tidak jenis lari pada tanggungjawab. Dah saya-saya suruh buat kat, dah ada kepercayaan kat. Patutnya saya reboh cepat-cepatlah dia ambil jawatan tu. Dia boleh, dia pemangku presiden, dia boleh veto, dia boleh toksik pemain-pemain. Tapi kita ni dalam kafan untuk maklum, kita ni semua kerja sukarela. Orang lain jadi manager apa semua dapat piti. Puak-puak kita ni kalau travel apa ni, orang lain lah, pegawai-pegawai travel apa semua, orang apa ni persatuan bayar. Puak kita ni pakai gini secara amatur lagi ni, tidak secara profesional. Manager tak ada gaji, pengurusan tak ada gaji, jatuh kuasa pembangunan tak ada gaji. Ada orang pubuh posting payah-payah tak sibuk saya esko kafa biar gaji murah pun. Jadi saya suka-suka dia kata, eh nak duduk dalam kapal biar gaji murah. Dia tak tahu ada ni gaji pun tak ada. Kita semua kerja sukarela support dengan kapal 10 tahun dulu. Pakai ini kerja secara sukarela lagi. Cuma untuk bomber tu, bila budak boleh bonus, saya boleh bonus kereta. To be fair to him lah. Sebab turun pasukan, tinggal menego, tiap-tiap pelawan ni kena pergi, kena duduk dengan budak. Not fair juga pada dia kan. Jadi bomber tu saya minta kebenaran apa dengan jatuh kuasa pengurusan buat dasar bila players boleh bonus, bomber kita boleh bonus juga. Itu kedudukan. Yang lain pada tu semua kerja secara sukarela sehingga ke hari ini. Tidak bergaji, tidak berelang, tak ada gapo satu. Paling-paling gagah pun kalau exco tu kita tengok match, bilik tu kita bayar lah. Tak match ni. Kalau esko kafar lah, dia tunggu pergi tengok perlawanan kafar Johor ke mana ke, bilik tu kafar tanggung lah. Tapi tak ambil kau semua, tak ambil sendiri lah kita tengok bola kafar siapa perikat tu. Jadi itu keadaan sebenarnya. Jadi tentang kedudukan saya ni, nampak saya masih super skala ni memang lah. Sebab saya dah bertekad, saya dipilih untuk tahun 2010 sampai tahun ni 2014. Jadi saya kena gantung pada tahun 2012. Jadi 2012 ke 2014 ni, walaupun dalam penggantungnya, saya tak rumah buku. Saya piku. Sehingga lah KAFA akan mengadakan musyarat kongresnya. Tak tahu bila lah. Bulan depan ke bila ke. Dan itu terpulang lah kepada KAFA lah nak pilih siapa-siapa. Saya nak sempurnakan tugas saya ni sampai ke saat-saat akhir. Walaupun dalam keadaan digantung. Itu prinsip saya. Saya orang perjuangan. Saya tidak mudah lari dengan gitu saja. Jadi soal takim-nakim tadi tak apa. Ikhlas saya kata takim lah. Kata cakap. Tak ada hal. Tapi lebih lagi kalau takim ikhlas. Ataupun kalau takim kerana saya yang sepawak kata saya takim lah banyak. Ya. Yeah. Dalam tu bergantung lah. Kalau hak pasukan, bomber. Perjalanan dari pasukan, manager. Dan boteng. Hak dalam padang, hak manager, hak training, hak line up, hak siapa tubik, siapa masuk, siapa ganti. Itu bomber dengan boteng. Kalau hak PT, hak penajaan, hak-hak umum tu, saya. Tapi kalau hak-hak pelaksanaan, pelaksanaan kontrak, rundingkan kontrak player, menyediakan apa ni,
dana dan sebagainya, pelaksanaannya Red Warriors sendiri yang berhak di bawah Kevin. Jadi bergantung tajuk gapo lah. Ya. Tapi kalau soal pemain mana masuk, pemain mana tubik, lain nak siapa, nak marah ke Kevin, tak kena. Nak marah ke saya, ada orang. Bola tu main lagi, dia mesej dengan saya. Tak sering tukar nombor 25 tu. Oh, banyak. Dengan boleh saya mesej, suruh tukar. Kalau tu tak main, ada semua biar rehat, suruh tukar pemain. Saya tak boleh buat, saya tak pernah buat lagu tu.